Kejayaan Pertubuhan Peladang Negeri Selangor PPNS meraih keuntungan bersih 2.87 juta ringgit tahun lalu adalah pencapaian membanggakan. Menteri Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tunku Abdul Aziz berkata peningkatan sebanyak 47% berbanding tahun sebelumnya dicapai ketika negara berdepan suasana ekonomi yang mencabar. Saya juga difahamkan PPN Selangor juga berjaya meningkatkan nilai bersih pertubuhan ini sehingga mencecah 400 juta ringgit dengan isi padu perniagaan melebihi 40 juta ringgit serta mengekalkan audit SIFA selama 3 tahun berturut-turut. Ini dari tahun 2019 hingga 2021. Ini sekaligus menggambarkan pertubuhan telah berjaya melaksanakan tadbir urus pengurusan dan kewangan yang baik dan seharusnya dicontohi oleh rangkaian pertubuhan peladang yang lain. Beliau berucap dalam majlis perasmian mesyuarat agung tahunan PPNS kali ke-45 di Shah Alam. Turut hadir pengerusi ahli jemaah pengarah pertubuhan peladang kebangsaan Nafas Dato' Zamri Yaakob dan pengerusi PPNS Dato' Dr. Abdul Rahman Bakri. Usaha PPNS melaksanakan transformasi termasuk mempelbagaikan perniagaan asas tani membolehkan pertubuhan berkenaan terus melakar kejayaan membanggakan. Dato' Dr. Abdul Rahman berkata, meski berdepan suasana ekonomi mencabar, ia diharungi dengan kekuatan gerakan, pengurusan modal dan kewangan baik serta berdisiplin dalam kawalan kos.